Perlis negeri paling kecil Malaysia, tapi keindahan dan sejarahnya memang tak kecil langsung. Negeri ini pernah jadi sebahagian kerajaan Kedah. Sebelum British jadikan ia negeri berasingan tahun 1843. Dikenali sebagai Jelapang Padi Malaysia. Sawah padi Perlis memang terkenal dengan hasil yang berkualiti tinggi. Gua Kelam, salah satu tarikan utama Perlis, dengan jambatan gantung sepanjang 370 meter yang menakjubkan. Gua ini dulunya jadi laluan pengangkutan bijih timah dari kaki bukit ke Padang Besar pada zaman penjajahan. Masjid Alwi di Kangar dibina tahun 1933, jadi simbol warisan Islam yang kukuh di Perlis. Taman Ular dan Reptilia Perlis antara yang terbesar di Asia Tenggara dengan lebih 150 spesies. Harum manis Perlis memang legend. Mangga ini cuma ada kat Perlis je. Manis dan wangi yang tak tertandingi. Wang Kelian di sempadan Thailand. Jadi pusat perdagangan sejak zaman dulu, ramai datang beli belah murah. Perlis memang kecil, tapi kaya dengan sejarah, budaya dan keindahan alam yang memukau hati setiap pengunjung.